bila kita dah tahu apa strategi-strategi kita nak buat dan kita rasa yakin sangat. VC tu biarlah dia macam nampak, eh tak mungkin lah, takkan pokok leko boleh dapat 1.6 bilion. Now, if you calculate from now, eh betul lah ibu, bila calculate 10 tahun memang 1.6 bilion. So why not? Yeah? I mean, dream far but make it realistic. Jangan dream je tapi tak realistic. You must be very sure you lay out apa you nak buat in order to achieve you punya visi, misi. How far you want to go? Tepuk dada, tanya selera. Nak pergi jauh mana? Lepas itu kita akan potong. Jangan pula potong apa kita nak dapat revenue dalam 10 tahun, bagi 10 setiap tahun dapat. No. Revenue is in a growth mode. Dia bukan sama rata. Dia mula-mula sikit, makin besar, tapi sampai juga. So dia growth punya mode, ya? Yeah?